Eh, kau campak pistol sekali ke? Haa. Macam milih dia. Fuuu. Aku rumah. Apa nyawa kau kill? Tak, tak. 98. Rush je kill. Oh, semua runda habis semua eh. Ada pistol ke apa? Ada. Aduh, sengit, sengit ni ya, tak. Ya, Sofia, siapa Sofia? Sofia tak ada tu. Alah. Tembak bunyi sakit lah. Pam, ATM, ATM. Dalam bi, dalam bi. Datang kilang, ha. Datang. Hila ni. Hila ni. Bagi dia ni. Punca lah kalah. Punca tu. Ramai gila. Lari budak mah. Betul gila. Asyik korang. Aku kena nanti. Eh, tahi. Leak eh belakang. Tau lah. Kalau tak kilan belakang. Hai. Aduh, super baby ni. Hacker bodoh. Gigi. Tentap dulu main pistol ni. Record eh, record. Jangan pakai pistol spam. Biar je lah. Biar lah. Siapa tu? Aku tak tahu kawan nama ni. Aduh, kepala kuda ni. Ejok je. Ejok je. Ui. Paduan. Siapa pakai pistol spam ni? Gila. Yang ada. Ganda-ganda. Ya, ada. Kau letak dulu lah pistol-pistol lu nanti. Sebab kau pakai rifle setan. Okay, aku rifle lah. Akil pakai rifle lah. Eka bodoh. Akil pakai rifle lah. Aku paling fit eh. Namo mana namo? Namo maju eh. Namo DC pun. Betul apa pak? Hah? Namo DC? Dari sini. Wawah dia. Tadi aku lah. Kedai aku tulis dia. Alah. Maju, dua orang semua ni. Wah, ilah. Eh, spam macam tu eh. Sial. Laju, sial. Kau tengok biar punya pistol. Tidak kau tu. Oh, kita yang apa? Fia ni Fia. Ada apa? Puan kita. Fia! Fia! Oh. Nak bunuh tu. Apa sengat eh. Boleh set ke? Set je lah. Tak lah main set. Dah. Kau dah ping nak matung, kau nak set apa? Discord siapa tu bunyi daripada tadi tu? Akil. Ui, gila oi. Ni apa? A bomb has been planted. Mati kau. Sembak lah. Nak melee lagi. Ah, Sniper spam. Wah. Dia kill. Tu makan dia. Ui. Dia tak backup tu. Tahu tak apa. Tapi sangat easy bang. Eh. Tu kilan gila tu ni gila. Eh, kilan. Nama kat ni. Eh, apa tu? Kiki. Oh, so buang ni. Dia pakai apa? Dia pakai scar. Sniper. Sila. Gejut kan? Tengok adik-adik main. Apa tu? Kau palek dia. Semua pre. Jangan bang. Jangan bang. Eh, 11. Taklah.
Jangan buat aku, bung. Apa sampai 2000 ping? Satu je kena. Satu je kena. Apa main time? Cari lah. Tembak apa bro kill? Tu pasal lah. Tembak apa bro kill? Dia dengan scope dia. Mission fail. Menipu siapa budak ni? Wah. Dah tak kena. Dah acik, acik kau. Kosong-kosong. Kosong-kosong. Kata habis milu. Kosong-kosong. Bombi. Ui. Laju eh. Asyik. Oh, peluru dia 10 eh, banyak. Kemana nak kena ni? Apa? Dua kelagak je. Kemana aku takkan bangang. Aduh, budak tu nak milih aku siapa? Mira. Mission failed. Cepat. Dari gaduh ke? Wow. Ah, sini jap. Jangan, jangan gila, ada orang gila. Jangan masuk, jangan masuk, jangan masuk. Allah, bomnya tak. Bomnya apa? Bomnya apa? Habiskan. Bomnya tak pergi. Oi. Oi. Wah, gila helmet ah. Jai. Respon. Pun lama. Eh tak tak tak. Nama tak dia. Kau punya belah. Tak apa. Apa game? Oi. Wah. Memo tu pakai helmet. Aduh. Tolong. Tolong. Tipu dia. Tolong. Siapa yang pakai Scar Omega mesti ada helmet ni. Pergi rejoin. Jadi bagi, kau dah pakai. Oh, benda beli ni kan. Benda beli ni. Oh, sakit. Lari ya lu saya. Aduh, Haziq ni. Mana mak? Mana? Ai tet. Satu datang. Siapa tu? Wih, ramai je. Wih. Apa tu? Mati gori. Ha, mati gori. Jadi sampai. Habis spot. Okey, kill. Ah, depan kau. Ah, situ. Tu. Jangan lupa Alah, menang tu. Kau main tipu tu, kill tadi. Bodoh aku, spam. Belakang ni. Dari belakang tu. Biar. Tengah kaki lah. Tengah kaki. Aku kalau jumpa Airi, aku lari tu, depan ni. Sama lah. Dia tim aku lah. Nama okey ke? A bomb has been planted. Sapu ni, sapu! Pintu. Jangan tanya lagi pun. Tahu. Aduh. Nanti dapat ada kill. Biarlah. Biar dapat kill yang dapat point. Buruk saya tangan si ni. Ingat ni. Salah. Okay lah tu daripada kepala kuda. Karakter dia. Tangan dia buruk macam. Dia nak pilih je. Power 2 Airy. Betul-betul Kenny S dia ni. Bukan scream tu. Main skateboard. Gas aku. Bom kau ke tu? Sakit gila. Ah, sakit bang. Ah! Lalu sebelah selinga pula. Tak guna. Kau tak helmet.
Ayolah main mili. Kau pun mili bang. Dia mili yang bodoh. Dia bodoh. Ri. Dia tu BB. Headshot lemah. Wuih. Wah. Ini mili tu. Gila. Apa sih gila? Pedih lah kan? Dah lah. Dah lah pistol spam. Lepas tu mili tu. Tengok dia gila. Teruk tu. Dia merah apa dia. Sing 2 kill ni. Okay lah. Main je lah. Wah, mampan. Takut kalah je kap. Tai kau lah. Tak kena pun. Belakang kau ada tadi, B? Tahu. Kena pun. Dia putih balik. Dia tembak satu tak kira. Ya Allah, hacker. Eh, Mak! Alah, otak! Macam tu, ketik tu. Mana budak kepala kuda ni? Kakur, kakur. Dia ada dua deal. Ada. Kakuri. Dia kakur. Nak kena kepala tu, baik. Jumpa, jumpa. Akil dekat tu, akil dekat tu. Dia nak bodoh, Zik. Haa, babi. Dia kan? Dia. Sila. Lagana. Fia, lagana Fia. Fia, lagana. Dia dekat kotak. Lah. Okay, baik. Ini dia kill. Camper tu. Ini mu? Bodoh buat. Batman ya. Batman eh. Apa yang ada diperoleh ke sangat? Wah. Belakang kau, Mah? Mah, kau laku lah. Belakang lah. Weh! Pala otak dia! Aku lag apa siya? Sampah tu budak ni. Sampah. Oh Allah, bapak dia rumah dah on air tu. Haa, dia hate tu. Mana Fia? Mati je. Time for. Sian muda. Time for. Jauh siya. Ayah, kalau akhir info je. Biar dekat A. Dia dekat ni eh. Dekat dalam B. Diam bangang. Iyalah. Oh, tema aku tanya-tanya. Ambil dengan mak aku. Belakang. Refree awal lori. Dia ada dua pistol dia. Dah. Okay. Okay, safe. Hei. Hai. Gila memang jongol sikit kan gila. Jongol. Dulu dah habis tu. Ya dari dulu ah. Awal dulu dia habis. Ui apa ni tu? Dia lag. Oh dia lag. Pakat tu. Dia lag. Ambil lah tu. Oh main gini eh. Ambil tu lepas tu dia lari. Haa. Oh, rumah ni. Belakang Fia. Fia belakang. Lagi semat. Sibu. Sibu belakang. Sibu lima. Apa Odin? Jelek kan orang. Weh dia ke depan dah. Ya Allah. Aku tengok gameplay capiknya ni. Waduh. Aduh, pedih lah. Pedih wey. Wah. Dekat ATM ni, ATM ni. Okay, noted. Tengah. Pening gil. Ui. Degi LB. Hacker detecting. Babi tu hacker. Peri. Tunggu je. Dia ada. Bodoh ni. Kalah Akil lah. Akil carry bye ni. Bye Akil. Tengok kalau tak aim pun menang kot. Ha ha ha.
Pakai pistol je, kau peska, lemau je. Bak lau lah. Oh my, my boom. Oh, what shot? Aduh, tak mati. Aduh, gila, gila. Kalau aku tahu aku milih je tadi. Lah. Dekat counter apa? Ada pistol dekat tu. Dia bunga. Info je lah. Acing kau info je lah. Okay. Kau spam dulu. Johor eh. Jangan ulu eh. Ah, low, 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 low. Dua hit je. Ke satu hit? Satu hit dia ni. Satu hit pun dia ni. Hari dia nak tengok lagi. Sini S. Nampak lah. Delay bang. Oh, delay? Tak lah. Mak, LB. LB. Mak, ay. Satu peluru dia 21 jawab aku. Dia boleh spam. Ui, jauh kok. Kenek pun tu. Ri. Spam. Woy, satu. Pala banyak. Dia orang dah start main jahat. Dia orang dah start main jahat. Menang. Bawa. Boleh ambil tak? Deal. Aduh, deal lag lagi. Mana? Boleh ambil tak? Dah tadi kira deal. Dasar ni bodoh lah. Boleh. Dasar ni. Kali ni kena. Main set kan? Set lah. Main. A bomb has been planted. Oi, dekat belakang lah. Dekat respon dia. Kau lagi teruk siang pistol. Aku kaya tu, mah main spam. Gila main spam. Ni lagi detail lah. Asing kau main pistol ni. Tak kau gerak je. Main tipu, main tipu. Sampai dua pistol. Kita main jahat kat gil. Dia nak milih orang. Aduh, wary ni. Wary ke LB, LB, LB. Ya, mudah kill. Kill, nak set betul ke? Team defeat.